semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar semua? Salam satu syawal. Salam satu syawal. Alhamdulillah, hari ni kita tiba-tiba raya. Apa-apa pun, selamat hari raya semua. Hari ni Tasha nak buat vlog sikit, vlog raya. Hello, nak duit raya? Cica bagi duit raya kapal lengkap lagi. Salangin cik calon. Okay semua, hari ni Tasha biasalah vlog hari raya. Biasa pagi-pagi kita akan salam-salam raya. Lepas tu kita akan makan lah. Pagi raya akan makan sikit. Hari ni pagi raya ni Mak Tasha masak nasi dagang versi Terengganu lah, original from Terengganu. Jom tu Mak Tasha hidang lauk dulu. Jom tu Mak Cica hidang lauk dulu. Jom, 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 jom. Bye-bye. Tengok baju raya balong. Boleh handsome je. Ada nasi dagang original from Terengganu. Nasi dagang ni adalah lauk ikan tongkol. Mak lauk tu mana dia? Buah kan nak kasi dagang ni tak? Kau nasi dagang ikan tongkol. Buah nasi dagang ikan tongkol. Haa, ni adalah acor nasi dagang. Orang panggil acor. Orang panggil acar lah kan. Orang tengah tu panggil acor. Ni acor nasi dagang. Ni ada jiran depan rumah bagi kuih raya. Kamain lagi dia punya packaging, tengok. Ada kuih semperit red velvet ke dengan kuih sarang semut. Thank you jiran. Minta tepi dulu lah. Ikan. Ya. Oh. Adik. Wah, abang yo. Ada cepatnya. Ha. Ayo. Alah, balon. Sini sini. Cuma ikan adik Kisha. Mai ikan adik Kisha. Kau bersama ayah raya adik Kisha. Abang lebih tu sama ayah raya. Ingat lah uji raya. Selang. Taki. Sarangnya Taki. Amin lagi. Abang tu ayah raya bang tu ni. Adik. Oh lulu lulu. Salang Taki tau. Salangnya Taki. Amin. Mua. Tu dah tu. Ayah, ni ambil kicah tangan dia. Ambil kicah. Salam, salam atuk, salam atuk. Salam. Mah, salam. Mah. Mah. Ayah ni tak. Mah, ada yang pasti. Mah, mah. Atuk, masih ni tak. Gasi. Salam kicah. Salam kicah. Salam kicah. Lihat dia. Tengah dia ambil biru. Ayah ni kuning. Ambil biru. Tahu dia. Ayah. Sikit. Mak. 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 Kita boleh makan. Aku takut. Aku rasa kita raya. Ranger. Opa. Ini semua adalah sebenarnya homemade kuih raya. Saya ni tak ada beli kuih raya. Saya ni tak ada beli kuih raya pun cuma ada sumbangan daripada jiran depan rumah. Ini adalah semperit. Semperit ni sedap sangat. Puji diri sendiri. Oh. Semperit. Ya. Yeah. Siapa juga hari jangan nak makan kuih raya sendiri. Khadija. Khadija. Ayah, ayah, ayah. Ya, Khadija. Khadija. Hentol. Hentol Syak on the way nak pergi. Tidur, tengok tidur tak berbaju je sebab tadi kepanasan dekat rumah.
Kenapa? Hmm? Di sana apa? Hah? Apa? Makan nasi ke? Hah? Makan nasi? Dia masuk tangan ke? Sampai yang macam sabar sepanjang. Okey. Okey. Makan. Tak, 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 kalau macam hari pertama, hari kedua ni kita pakai pinggan biasa je, basuh-basuh lah nanti sebab lah kat rumah ni pun ramai orang juga. Cuma kalau macam buat majlis besar, kalau macam buat nanti kan hari raya kelima buat akikah dengan birthday Kisha tu pakai pinggan polistir lah. Eh tak larat lah nak cuci-cuci pinggan. Yang ni sikit-sikit je sebab setara mara je yang datang. Kadang-kadang Tasha kat dapur, kadang-kadang kakak Tasha kat dapur. Tasha sebenarnya nak makan kuih raya, tak sempat nak makan kuih raya lagi. Kipas tu.